Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT menyediakan peruntukan awal RM50 juta ringgit bagi kerja pembaikan kemudahan awam di kawasan terjejas banjir di seluruh negara. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Seri Reezal Merican Naina Merican berkata, peruntukan itu akan diberi kepada 51 pihak berkuasa tempatan dan dijangka meningkat memandangkan masih ada negeri yang belum pulih sepenuhnya. Peruntukan awal RM50 juta. Ini hanya khas untuk perbaikan infrastruktur awam. Namun angka itu macam saya kata, tak boleh saya letakkan sebagai statik. Ada negeri yang belum lagi. Segamat masih lagi duduk takung. Sekijang masih lagi duduk takung. Jadi tentulah angka itu akan kata naik dan ia bergantung dengan PBT. Ini tak termasuk pembaikan rumah. Pembaikan rumah saya akan buat PC secara bersama dengan KPLB untuk kita maklumkan jumlah keseluruhannya dan juga jumlah mereka yang terlibat dengan pembaikan dan juga dengan pembinaan baru. Cuma yang boleh tahu ialah PM dah maklumkan bahawa rumah dia punya base cost dia adalah RM56,000 dan ada juga negeri-negeri yang dah indicate untuk top up. So Imego tu kata Imego tu RM70,000, it depends on the state. Beliau berkata demikian pada sidang media program mega pembersihan pasca banjir di Taman Seri Muda Shah Alam pada Sabtu. Turut hadir Menteri Besar Selangor Datuk Seri Aminuddin Syari, Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Datuk Seri Muhammad Hamdan Wahid dan turut disertai 2,000 sukarelawan. Program mega pembersihan pasca banjir hari ini memberi tumpuan kepada kerja-kerja pembersihan sisa banjir khususnya di longkang tersumbat di Taman Seri Muda dan dibahagikan kepada 4 zon. Untuk rekod, sebanyak 77,465 tan sisa banjir diuruskan SW Corp di negeri terjejas teruk akibat banjir, membabitkan Pahang 27,350 tan, Negeri Sembilan 1,270 tan, Kuala Lumpur 630 tan, Melaka 115 tan dan Selangor 48,100 tan melalui kerjasama dengan KDEB.